Satu lagi Burger King Hershey Sundae Pie, kerana kenapa tidak? Isaac Coastman TV. Assalamualaikum. Terima kasih kerana masih lagi menonton channel Isaac Coastman TV. Baiklah, macam apa yang korang dapat tengok dekat depan aku ni, hari ni aku akan cuba segigit dua aiskrim yang terbaru. So, dekat kanan sekali ni adalah Walls Solero. Solero OG. Kemudian ada Mud Cool Asteroid. Ini aku tak pernah makan lagi. Kemudian of course ada Pedal Pop Rainbow dan ada Pink Fong Split. Ini aku suka sebab tu aku nak repeat balik. Dan of course kita ada aiskrim KitKat. Ini yang dah keluar beberapa bulan yang lepas. Dan yang terbaru KitKat Gold. Okay, so ini KitKat biasa, ini KitKat Gold. Dan juga yang terbaru adalah Oreo Biscuit Ice Cream. So kalau dulu Oreo tu dia dalam bentuk bar, tapi kali ni dia dalam bentuk macam ice cream biscuit. Dan dekat sini ada Cornetto Raspberry Yogurt dan Dark Chocolate Brownie. So ini pun antara dua yang terbaru. Dan ini adalah Burger King Hershey Sundae Pie. Yang ni aku tak rasa lagi, baru nak cuba. Perut pun lapar, tak sabar nak makan. Aku dah pakai baju sejuk ni sebab kita nak makan benda sejuk kan. So jom tengok aku makan. Kita kena makan laju-laju sebelum cair. Pertama adalah Solero. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Tajuk. Tajuk. Au. Oh. Seterusnya Mud Cool Asteroid. Ini first time aku nak cuba. Okay. So basically dia ice cream coklat, kemudian dekat hujung dia tu dia celup dengan coklat dan ada macam kacang. Aku rasa peanut kot. Pedal Pop Rainbow. Ini waktu zaman kecil-kecil lagi dah ada kan. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa sama. Baik. Perisa caramel punya. Okey, seterusnya aiskrim Pink Fong Split. Boleh split macam banana tu. Kita cuba. Tajuk. Sedap. Sangat refreshing. Baik. Khususnya aiskrim KitKat. Okey, yang ni yang asalnya beberapa bulan lepasnya. Bismillahirrahmanirrahim. Top.
Luar tu yang menggerutu tu macam wafer lah. Manis sikit lah tapi sedap. Okey, seterusnya Kit Kat Gold aku rasa sama je, cuma yang ni dia ada caramel dan tak silap aku menggunakan white chocolate sebab tu dia warna cerah. Yes, betul. Aku suka aiskrim dalam dia pun sama sebenarnya. Macam rasa lebih manis lah. Not bad lah. Nope. Kenyang kan? Lagi sedap daripada yang biasa ni. Cuma obviously lah manis sikit. Seterusnya adalah wafer Oreo biscuit ice cream. Nampak macam Oreo punya biscuit tetapi besar sikit. Actually dia macam adalah rasa Oreo. Okey lah. Saja aku rasa satu lagi sebab why not? Aku tak faham kenapa orang cakap aiskrim Oreo biscuit ni susah nak cari, sebab aku cari senang je. Dan kalau korang nak tahu macam mana nak buat aiskrim Oreo ni, buat sendiri dari rumah, korang boleh tengok dekat channel Katie Mazlan. Raspberry yogurt. Oh, ini macam agak dah nak cair. Ini macam masam-masam sikit. Kemudian yang jelly ke jam dekat atas tu pun rasa macam masam-masam. Manis-manis masam macam tu lah. Dark chocolate brownie. Nampak macam ada brownie kat atas je. Brownie. Dan ada dark chocolate sauce. Memang pekat lah rasa coklat dia.
Dan yang terakhir sekali, Burger King Hershey Sundae Pie. Of course lah, bila dia cakap pie tu maknanya dia memang daripada satu pie dipotong-potong. Mana tu? Manis gila. Dekat bawah ni ada dia punya crust tu. Ini tak salah aku whipping cream, kemudian ada aiskrim dan ada sos coklat Hershey. Bagi aku memang manis. Satu lagi Burger King Hershey Sundae Pie, kerana kenapa tidak? Ui. Alhamdulillah. Okey, aku rasa cukup lah untuk setakat ni. Makan aiskrim pun boleh kenyang. Sebelum tu, sekali lagi aku nak mengucapkan terima kasih banyak-banyak sebab menyokong channel Aizat Osman TV ni. Okey, channel makan-makan ni akhirnya kita telah pun mencecah 1 juta subscriber. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Tanpa sokongan korang, aku rasa aku takkan berada sampai ke tahap ni. Terima kasih banyak-banyak kepada korang. Macam biasa, untuk korang yang belum subscribe lagi, korang boleh tekan butang subscribe dekat bawah. Warna merah tu tekan. Kemudian jangan lupa tekan juga butang loceng dekat tepi butang subscribe tu, supaya setiap kali aku upload video, korang akan dapat notification video baru aku. Itu saja untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum.